Gaya penyampaian bersahaja dan unik menerusi laporan berita TV Ting Ting Tang Ting, Legit Fufu dan Merdeka Challenge membawa kemenangan buat wartawan TV3 Safwan Sawi bagi Anugerah Wartawan Muda A. Samad Ismail kategori TV. Anugerah Anjuran Malaysian Press Institute MPI bersama Petronas untuk tahun 2018 itu menyaksikan lebih 200 pernyataan daripada media elektronik, media cetak dan dalam talian menerusi 20 kategori. Majlis penyampaian anugerah berkenaan yang berlangsung di Ibu Negara malam tadi disempurnakan Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik. Safwan Sawi membawa pulang wang tunai RM5,000, piala dan sijil. Setelah hampir baharu 15 tahun dalam industri ini meletakkan darjat saya di aras paling bawah di kedua telapaknya Ros Intik Haji Sawi Manor. Maafkan anak-anakmu yang derhaka ini kerana gagal menjadi anak yang soleh, gagal kerap menjemput balik ke teratak, gagal menerus segala hutang kasih tidak terhitung, gagal hampir gagal segalanya. Namun di sebalik kegagalan itu, kedua insan mulia ini telah berjaya menuai benih darah dusun Kedayan ini ke sebuah lautan harapan. Biar lahir dari pulau kecil, diperkecil, dipersendah, harapan seluas lautan akan terus digenggam, digenggam, digenggam. Ada dibilang dengan jemari jua tidak terhitung insan lain telah sama banyak membina harapan ini. Terima kasih Infinity. Moga Allah membalas segala jasa diberi lumrah. Karya dikecam, bukan Safwan Sawi namanya kalau tiada aneka ragam. Moga terus gemilang warga jurnalis, tinta menulis akal budi agam tersergap. Sementara itu, kategori Anugerah Tokoh Wartawan Negara ke-12, Harta Kewartawanan Malaysia MPI Petronas 2018 disandang oleh Tan Sri Johan Jaafar. Beliau menerima sijil penganugerahan, trofi dan wang tunai RM30,000. Saya merasa terhutang budi dan terharu. Saya menganggap bahawa ini merupakan satu penghormatan pada saya. Dan saya juga menganggap bahawa ini bukan pengiktirafan kepada saya saja, tetapi juga kepada seluruh karyawan wartawan. Mereka yang pernah terbabit dalam dunia kewartawanan. Ini merupakan anugerah tertinggi yang diberikan kepada mana-mana wartawan tanah air. Jadi saya terharu. Di samping itu, anugerah hadiah Kajai 2018 disandang Ahmad Mustaqim Zulkifli dan Lukman Ridwan Muhammad Nur dari Cosmo. Kedua-dua mereka turut membawa pulang wang tunai RM30,000, sijil penyertaan dan trofi.